wahyu Al-Quran itu Ataupun mungkin wahyu bukan berbentuk Al-Quran Kemudian dia masuk tajuk kepada syubahat para penentang wahyu Itu dia mula daripada muka surat 61 tu Dia membicarakan tentang ada golongan orang yang dia ragu Dia keliru tentang wahyu ini ada yang tak tak menerima wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dalam ha, tajuk syubahat para pembangkang wahyu tu dia ada dua poin besar dekat situ yang pertama dia menyebutkan bahawa ada golongan yang menentang ha menentang wahyu ni golongan yang membangkang wahyu tu dia katakan bah wahyu tu bukan daripada Allah Subhanahuwataala tetapi wahyu ha itu adalah dari Muhammad Muhammad sendiri yang cipta al-Quran Muhammad sini yang berkata gini gini ha, dia cerita dia cipta sendiri ayat Quran maknanya dia susun ha, ayat Quran tu sampailah jadi Al-Quran tu 30 juzuk 114 surah itu golongan yang pertama maksudnya golongan yang menentang pemakan wahyu kemudian dijawab oleh pengarang ha, jawab oleh pengarang ada berapa poin dekat di situ dijawab ha, sampai ada ha, 10 poin dijawab oleh, oleh pengarang Kemudian ha, masuk poin yang kedua ha, Kita berada pada poin yang kedua Poin yang kedua mengusat 66 tu Bermula pada situ ha, Ada juga Ini golongan tadi pembangkang wahyu yang pertama Dia kata Muhammad yang cipta ha, Quran sendiri ha, Ada golongan yang kedua pula ha, Iaitu golongan orang jahiliah Jahiliah ni sama ada jahiliah zaman dulu Ataupun zaman sekarang Dia ada golongan jahiliah ni kata pengarang Yang mana ha, golongan jahiliah ni Jahil ni tak cerdik ni dia menyangka bahawa Muhammad ini dia dia ada ketajaman akal. Oh dia cerdik pandai. pandangan yang dalam, dia ada ilham yang kuat, otak yang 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 hebat, jiwa yang bersih dan cara berfikir dia tu lurus yang menyebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dia ada kemampuan kemampuan untuk menimbang yang mana yang baik yang mana yang buruk yang mana benar yang mana yang salah melalui ilham dia. kemudian Nabi Muhammad dia juga dia mengenali benda-benda yang yang tak boleh orang biasa kenali. Dia ada singkapan dia sebut sebagai kasyaf sehingga kan Quran itu tidak lain daripada hasil pemikiran yang diungkapkan oleh Muhammad dengan gaya bahasa yang yang hebat. So golongan yang kedua ni golongan jahiliah. Pertama tadi dia golongan yang betul dia tolak. Dia kata Muhammad memang aa, cipta sendiri. Dengan gaya bahasanya, dengan tulisannya semua Muhammad yang yang betul. Yang kedua ni disebabkan dia kejahilan. Ha, golongan yang jahil. Sama ada jahil zaman juru sekarang. Dia kata Muhammad ni dia ada kelebihan yang ada pada dia ke ketajaman. Maka dekat sini dijawab oleh oleh pengarang. Dia bawakan beberapa poin. Ha, apa yang Ha, yang dibawakan oleh pengarang diceritakan kisah Nabi Musa bagaimana zaman dulu bagaimana Muhammad boleh tahu tentang kisah kisah Nabi Musa kemudian bagaimana Muhammad boleh tahu kisah tentang kisah Nabi Nuh yang mana semuanya ini diceritakan dalam Quran mustahil Muhammad yang sifatnya dikatakan buta tak dikatakan yang tak reti membaca tak reti menulis itu ummi itu dia tahu dan tahu cerita itu se secara detail, dia boleh sebut semua kisah nabi Allah Nuh alaihi salam juga dia disebutkan. Kemudian bagaimana kisah pemeliharaan Maryam ketika Maryam itu lahir ketika melahirkan Nabi Isa alaihi salam itu kisah, kisah-kisah itu semua memang sepatutnya orang biasa tak tahu. Tidak lain dan tidak bukan dia adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia perlu tahu mulia alam yang gaib. Ha, kemudian ha, itu pun ada tiga poin. Yang keempat diceritakan tentang dari sudut nombor pula. Ha, didatangkan ayat surah Al-Ankabut ayat 14. Cerita tentang Nabi Nabi Nuh yang di yang dihantar kepada kaum dia yang mana al Quran itu disebutkan fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina naama. So disebutkan dekat situ 950 tahun. Bagaimana Nabi Muhammad boleh tahu tentang nombor tu secara exactly. Orang Melayu kan dia cerdik, dia pandai kan tapi mustahil ah ha, dia boleh dapat tahu nombor tu secara secara tepat. Maknanya ini adalah wahyu daripada ha, Allah Subhanahu Datangkan lagi. Kemudian pengarang dia bawa lagi ha, ayat dia yang lain. Ada wala kafim fi kafim sala samiatin sini na sini na wazdadu tis'a. Ada pula ah ha, poin yang kelima. ya tentang kisah kisah Ashabul Kahfi dan mereka tinggal di dalam gua mereka 309 tahun 309 tahun bagaimana Muhammad dia boleh tahu secara exactly 309 tahun jadi mustahil benda yang mustahil yang dan Muhammad dia tak duduk pada zaman berlakunya Ashabul kisah Ashabul Kahfi itu dan sebelum ni tak ada cerita kitab-kitab ni tak diceritakan tapi Muhammad dia boleh tahu dia boleh cakap jadi dia kata mustahil ni benda yang yang mustahil. dia dia bukan berdasarkan kepada cerdik pandai kan tak dia kata melainkan ada elemen wahyu ada pihak lain yang menyampaikan wahyu kepada nabi sallallahu ha, alaihi wasallam itu okey itu poin poin yang kelima kemudian disambung lagi kita dekat bawah tu muka surat nah, 69 tu ah ha. ha. itu dia kata itu daripada sisi berita dalam quran ha, kata pengarang dia kata ini kisah-kisah nombor cerita nabi-nabi terdahulu ini disebutkan kata pengarang itu merupakan cerita berita-berita yang ada dalam Quran. Maksudnya Quran tu kan banyak kisah para nabi, ada nombor-nombor yang tepat. Semua ini dari sudut berita dalam Quran yang mustahil Muhammad ni boleh tahu sendiri. Okey. Kemudian <coughs> kata pengarang Adapun masalah lain Aa, tak nak tengok kes, aa, dari sudut sejarah-sejarah itu Nombor-nombor itu, kisah para nabi itu Tak nak tengok dia kata Kata pengarang Ada pun masalah lain Seperti masalah akidah Contohnya masalah akidah Masalah pegangan, tauhid pula Persoalannya sangat terperinci Sama ada berkaitan dengan permulaan makhluk dan kesudahannya Okey, tengok dari sudut akidah Dari sudut pegangan kepercayaan. Bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh ceritakan tentang kejadian makhluk itu secara ter terperinci. Ada ayat menceritakan bagaimana kelahiran itu berada dan perut Empat bulan, lepas ini berubah daripada darik, daging pada titis air mani, kemudian jadi daging, jadi tulang berubah. Nabi boleh cerita secara detail dalam ayat Quran. Ha, kalau golongan yang dikatakan Nabi cerdik tu, Nabi boleh cerita cara detail. Tapi bukan Nabi yang cakap sebab dia ayat Quran. Jadi dia kata mustahil. Mustahil Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh beri di, secara detail yang berkait dengan akidah. Ha, yang berkait dengan kepercayaan. Ha, permulaan makhluk dan kesudahannya. Makhluk tu diciptakan bagaimana? Akhirnya cerita tentang akhirat pula. Bagaimana Muhammad boleh cerita tentang satu alam yang mana Muhammad tak pergi lagi? Dan dia boleh bagaimana dia boleh apa orang kata berangan-angan, berfikir, berfikiran tentang satu alam yang disebut sebagai alam alam akhirat. Yang mana orang orang biasa dia takkan fikir benda-benda macam tu. tuan lah contoh kita boleh bercerita, tiba-tiba kita katakan imam boleh cerita tentang kehidupan di planet Pluto. Kan pelik? kan. Setiap imam satu hari dia bagi tazkirah. Hari ni kita nak cerita tentang kehidupan di planet Pluto. Dia pun ceritalah planet Pluto tu begini begini, jalannya begini, makhluknya begini begini, rumahnya begini, bagaimana suasana kehidupan, kedai-kedai dia, pokok-pokok dekat dekat planet Pluto. Kita dengar pun pelik. Biar betul ni. Ini ajaib. Adakah imam telah pergi ke planet Pluto kan? Ah ha, so betul. Jadi Muhammad dia boleh cerita benda-benda begitu. Jadi benda-benda yang yang mustahil, miracle, benda ajaib. Jadi mustahil Muhammad boleh berfikir se, sejauh itu. Ha, boleh ha, ha memberikan cerita-cerita alam-alam ghaib. Tidak lain dan tidak bukan, sudah pasti dia mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu SWT. Itu melihat dia sudah akidah. Ya. Okey. Kehidupan akhirat dia kata Dan apa yang ada di dalamnya Seperti syurga Nabi boleh bercerita tentang syurga Allah Begini speknya, rupanya, kehidupan Bagaimana bidadari dari dalam syurga itu Niamat-niamat yang ada dalam syurga itu Semua benda yang manusia tak boleh nak cerita ha, Okey neraka dengan segala azabnya. Cerita Nabi, cerita pula cerita tentang neraka. Bagaimana bentuk-bentuk azab dalam neraka jahanam Begini, orang buat begini, azabnya begini, buat begini, azab begini. Nabi boleh cerita secara detail. Ada ayat-ayat Al-Quran yang membahaskan itu. Itu juga benda yang yang tak logik berlaku. Dan lainan dan sebagainya. Malaikat dengan segala sifatnya. Nabi boleh bercerita tentang makhluk Allah yang namanya malaikat. Dalam bentuk ayat Quran lah ini uh, kalau golongan yang kata kalau Nabi yang sendiri cerdik pandai. Bagaimana Nabi boleh bercerita tentang satu makhluk nama dia malaikat. Malaikat ni rupanya begini, jenisnya begini, uh, akhlaknya perangai, sifatnya begini. Jadi mustahil. Segala sifat dan pekerjaan para malaikat. Dan malaikat tu juga berjenis-jenis. Ada malaikat bukit, malaikat ambil nyawa, roket antik, malaikat jaga syurga, malaikat jaga neraka. Nabi boleh cerita secara detail. Semua itu adalah wahyu daripada Allah SWT. Kemudian kata pengarang, pengetahuan ini adalah di luar batas akal. Wah, ha, tu pengarang disimpulkan pengetahuan tentang akidah dunia tentang akhirat syurga neraka azab ini semua adalah di luar batas akal Akal tak boleh nak fikir dia kata. Dan juga kekuatan ilham. Kalau seorang itu ada ilham. Ilham pun luar daripada eh, ilham. Sebab dia luar daripada alam. Alam dunia kita yang yang nyata ini. Ha, okay. Kemudian pengarang dia buatkan ha, surah. Surah ni surah Al-Mudasir. Al ha, ayat 31 dia. Ha. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائكه وما جعلنا عدتهم الا فتنه للذين كفروا ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين امنوا ايمانا ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض wal kafiruna madza aradallahu bihadza mathala kadzalika yudhillullahu man yasha man yasha wa ya'lamu junuda rabbika illa hu huwa illa dhikra lil, -lil bashar apa dia ni cerita tentang alam ghaib Ha, dia bawa pengarang, dia ni dalil ayat Al-Quran ni. Surah al mudassir ayat 31 menunjukkan cerita tentang al alam ghaib. orang Ta'ala sebutkan, dan ketahuilah bahawa hikmah kami tidak menjadikan pengawal-pengawal neraka itu melainkan daripada kalangan malaikat. Ada neraka yang dikawal oleh oleh malaikat. Nabi boleh bercerita tentang itu. Kerana mereka lah sekuat-kuat dan sebenar-benar makhluk yang menjalankan perintah Allah dan malaikat ni dia ada level dia dia ada kekuatan dia dan nabi tahu benda itu dan hikmah kami tidak menerangkan bilangan mereka melainkan dengan satu bilangan yang menyebabkan kesesatan dan kesengsaraan orang-orang kafir itu supaya orang-orang yang diberi kitab iaitu yahudi dan nasrani boleh percaya dengan yakin akan kebenaran Al-Quran. Dan bilangan malaikat tu terlalu banyak. Ada yang Allah Ta'ala ceritakan, ada yang Allah Ta'ala tak ceritakan. Ada yang Nabi beritakan, ada yang tidak diceritakan. Dan supaya orang-orang yang beriman bertambah imannya. Bagi orang yang percaya, yang ada keimanan yang diri, bila dia dengar ayat-ayat begini, dia akan bertambah iman dia. Dan juga supaya orang-orang yang diberi kitab dan orang-orang yang beriman itu tidak ragu-ragu tentang kebenaran itu. Manakala golongan Yahudi, Nasara yang mereka ini ada kitab Taurat dan kitab Injil dulu. Bila dia baca ayat Al-Quran ini, wahyu Allah ni dia kata, ini betul lah. Dia kata, tali sebenarnya dengan konten dengan konten Taurat, dengan isi kandungan Injil. Ada sebahagian ini. Jadi bila dia dengar itu, Aish. Ini betul ni bukan nabi reka-reka sebab sebahagiannya ada diceritakan pada kitab-kitab ter terdahulu ha, dia kata bagi orang yang kafir yang betul-betul tak ada agama maka mereka ni memang ini merupakan benda yang yang baru yang yang dia belajar dia kata sebaliknya supaya orang-orang yang munafik yang ada penyakit ragu-ragu dalam hatinya dan orang-orang kafir berkata apakah yang dimasukkan oleh Allah dengan menyebutkan bilangan ganjil ini Ha, ada ayat Quran yang sebutkan Alayha tis'ata asyar ha, Orang Allah sebutkan Nombor 19 dalam dalam, dalam dalam Quran Orang tak kerti nak terjemah benda tu Nabi sebab Nabi dapat wahyu ya, Nabi sebut je lah Alayha tis'ata asyar Ada ayat dia, bentuk sedemikian Maka orang tak tahu. Nabi pun tak terang kepada para sahabat apa maksud dia. Sahabat pun tak tanya sebab mereka semua percaya dia beriman nombor-nombor yang ada dalam Quran itu semua dia dia orang percaya dia tidak meragui ha, golongan sahabat. Ha, maka golongan yang kafir ini dia akan tertanya-tanya. Ha kenapa ada nombor ganjil dan sebagainya. Demikianlah Allah menyesatkan sesiapa yang dikehendakinya. Menurut undang-undang apa? peraturannya. Maka disebutkan di sini, kazalika yudillullahu humayasha. Dengan cara beginilah Allah Ta'ala bawakan ayat Quran, berikan kefahaman kepada manusia. Ada manusia yang beriman, percaya dan yakin dia iman terus. Ada golongan kafir yang tak nak percaya, dia akan bertanya-tanya, tanya, tanya, bertanya-tanya yang mana akhirnya menyebabkan kaza dika yudhillullahu mayyasha. Demikianlah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyesatkan sesiapa yang Allah ke kehendaki ada orang-orang yang Allah Ta'ala nak kendaki dia ni, golongan sesat. Jadi memang tak dapat hidayah, tak dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa yahdi man yasha dan Allah memberi petunjuk kepada orang-orang yang yang dikehendaki. Ha. ada dua golongan. Satu golongan dapat hidayah Allah, satu golongan tak dapat hidayah Allah. Dia golongan yang nak dapat hidayah Allah ni bila dia dengar Quran tu, dia dengar, dia cuba fahami dan dia cuba ikuti, cuba imani. Kalau tak faham dia akan tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengar perkataan para sahabat yang akhirnya dia dapat hidayah, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau golongan yang kafir, dia dengar tu dia tak nak percaya. Dia tak nak memahami, dia tak nak percaya dan dia nak ada sifat melawan lawan dia kata bukan ni Muhammad ni buat ni dia sebab lawan maka di situ merupakan titik tolak bahawa mereka ini merupakan golongan yang Allah Subhanahu tidak tidak beri hidayah Allah Taala sesatkan mereka uh, okey demikianlah Allah menyesatkan siapa yang dikehendakinya menurut undang-undang dan peraturan Allah dan memberi hidayah petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya menurut undang-undang peraturannya dan tiada yang mengetahui tentera Tuhanmu melainkan dialah sahaja maksudnya bilangan malaikat yang banyak yang berada di di alam malakut sana yang menjaga syurga neraka Allah tu tak ada yang tahu melainkan ialah Allah Subhanahu wa taala saja. Tidak diceritakan secara detail. Dan ingatlah segala yang diterangkan berkenaan dengan neraka itu tidak lain hanyalah menjadi peringatan bagi manusia. Itu ya, wa ma hu hiya illa bashar. Jadi bagi orang beriman dia dengar, oh ini peringatan yang yang baik ya eh, sebagai peringatan kepada orang beriman dengar oh ini azab-azab tentang neraka Allah Subhanahu wa taala. Eh. Okey. Uh, itu satu ayat al-Quran. Kemudian pengarang dibawakan lagi ayat yang lain Itu surah surah Yunus ayat 37. <coughs> Apa dia? Ha? Allah berfirman wa ma kana hadzal quran ayuftara ay min dunillah walakin tasdiqal ladzi bayna yadayhi wa tafsilal kitab la raiba fi min rabbil alamin. Ah ha, oranglah kata dan bukanlah al-Quran ini sesuatu yang boleh diada-adakan oleh yang lain dari dari Allah. Bayangkan ada golongan jahiliah tadi yang percaya bahawa Nabi Muhammad ni dia cerdik, dia pandai. Dia cerdik, dia pandai, dia boleh reka, dia boleh buat sendiri, dia ada ilham, dia ada kasyaf. Tiba-tiba dalam Quran ada ayat yang menyebutkan wama kana hadzal qur'an ayuftara ay min dunillah dalam quran itu sendiri dan bukanlah quran ini sesuatu yang boleh diada-adakan boleh dicipta sendiri oleh orang oleh yang lain daripada Allah maksudnya golongan yang jahil tadi yahiliyah tadi bagaimana dia boleh kata Muhammad yang buat sendiri ayat Quran ini sedangkan dalam Quran itu sendiri disebutkan Quran ini tidak boleh diada-adakan, tidak boleh diciptakan melainkan ia datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mustahil. Satu benda yang mustahil Muhammad dia akan cakap benda yang tak logik dalam Quran. Ha, melainkan ni Allah Taala sebutkan melainkan ia datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Walakin tasdiqal ladzi baina Tetapi al-Quran itu diturunkan oleh Allah untuk membenarkan kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya. Dan Allah Taala sebut Quran ini tuun tasdiqal ladzi baina Tasdiq ni dia membenarkan kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, kitab-kitab sebelum sebelum Quran ni dah ada berlaku penye, penyelewengan dan ada sebahagiannya masih boleh betul lagi ada poin-poin yang betul tapi dah banyak penyelewengan yang berlaku. Maka datangnya Quran ini dia membenarkan ada yang masih betul tu. Jadi orang Yahudi, orang Nasara bila dengar tu, "Ish, Oh ni ada dalam kitab al kita, Taurat Ini ada dalam, dalam Injil Memang cerita ni betul Oh ini Quran dia kata begini dah Dah berubah Beza sikit Dan Quran tu dia membetulkan tasdiqal lazib. baik Dia membenarkan Poin-poin yang ada dalam kitab Taurat Injil Zabur Suhuf dan dan sebagainya dan dia kata wa tafsil -kitab bila raiba fihi min rabbil alamin dan untuk menjelaskan satu persatu hukum-hukum syarak yang diwajibkan ke, ke atas kamu dan yang Quran tu juga dia mengandungi tentang hukum hukum-hukum syarak. Tidak ada sebarang syak dan ragu-ragu pada Al-Quran tentang datangnya dah dari Allah. Itu yang dia katakan wa tafsir lagi la raiba Yang mana Quran ini la raiba Dia tak ada keraguan yang Quran itu min rabbil alamin. Tuunnya Al-Quran tu Al -Quran datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ada ayat Quran surah Yunus ayat 37 ni cerita bagi tahu Quran ni bukan Muhammad yang, cip, yang cipta Bukan Muhammad yang reka, bukan Muhammad yang cerdik, yang pandai, yang ada ilham, yang ada kasyaf. No, tidak. Quran Allah Ta'ala sendiri kata, ini tidak boleh dicipta oleh manusia. Kemudian Quran ni turun untuk membenarkan kitab-kitab yang terdahulu. Dan Quran ini juga dia dalam dia ada hukum-hukum dan Quran ni juga la raiba tidak ada ragu padanya dia memang confirm turun wahyu daripada Allah Subhanahu oh, wa taala jadi tak logiklah golongan jahiliah berfikiran sedemikian gitu okey Kemudian kata pengarang itu dua ayat Quran yang dibawa oleh oleh pengarang. Kemudian pengarang dia disebutkan bahawa Al-Quran juga mengandungi masalah ketentuan-ketentuan yang akan berlaku di masa hadapan secara pasti. Tadi dia ceritakan tentang a uh, mula tentang bilangan, kemudian cerita tentang alam ghaib, uh, tentang akidah, syurga, neraka. Kemudian pengarang disebutkan poin uh, yang diangkat oleh pengarang dia kata, Quran juga dia menceritakan tentang ketentuan-ketentuan yang akan berlaku di masa hadapan secara pasti. Maksud cerita yang akan berlaku depan, tapi Quran cerita dengan, dengan tepat, dengan jelas, dengan pasti yang terdapat dalam Sunatullah dalam masyarakat, sama ada yang berhubung erat dengan kekuatan dan kelemahannya, kebangkitan dan keruntuhannya, Mahupun kemuliaan dan dan kehinaannya. Sekarang kita tengok ha, ayat Quran Dia bawakan contoh, contoh daripada surah. Surah An-Nur ayat 55 Firman Allah Subhanahu wa taala Wa adalla-llahu allazina amanu minkum mu'amiril salihat la yastakhlifan nahum fil ar kama stakhlafal ladzi namin qablihim wa ya la yumakkinan lahum dinahum allazirtadallahum wa la yubaddilan nahum ba'di khawfihim amna la yushriku nabiy shay'a wa man kafara ba'da zalika fa fasiqun. Ini perkara yang tak berlaku lagi tapi nabi boleh cerita secara pasti. Dengan apa? Melalui wahyu Allah Subhanahu wa taala. Apa dia maksudnya? Allah menjanjikan orang-orang yang beriman dan beramal saleh daripada kalangan kamu wahai umat Muhammad bahawa ia akan menjadikan mereka khalifah-khalifah yang memegang kuasa pemerintahan di bumi. Ha tengok Bagaimana ayat al-Quran dia boleh cerita tentang umat Nabi Muhammad ni kalau dia beriman, dia bertakwa, dia beramal saleh, Allah akan jadikan mereka ini pemimpin khalifah di muka bumi. Dan benda ni memang betul-betul berlaku. Contoh dia kata zaman zaman Abbasiyah, zaman Abbasiyah. Abbasiyah tu memang khalifah Islam, Islam memegang kebanyakan negara-negara dipegang oleh orang Islam. Kekuatan ni tu. Jadi khalifah di di muka bumi seperti seperti mana ia telah menjadikan orang-orang yang sebelum mereka khalifah-khalifah yang berkuasa dan ia akan menguatkan dan mengembangkan agama mereka yakni agama Islam yang telah diredainya untuk untuk mereka dan ia juga akan menggantikan bagi mereka keamanan setelah mereka mengalami ketakutan daripada ancaman-ancaman musuh mereka terus beribadat kepadaku dengan tidak mempersekutukan sesuatu yang lain denganku dan ingatlah sesiapa yang kufur engkar sesudah itu Sesudah itu maka mereka itulah orang-orang yang yang derhaka. So dalam Quran ada ayat cerita tentang benda yang pasti berlaku dan memang betul-betul berlaku. Maksudnya kalau ha, golongan orang yang beriman, orang yang beramal saleh bertakwa ni Allah akan jadikan dia khalifah di di muka bumi. Zaman ha, Umar Al-Khattab zaman Bani Abbasiyah ini zaman kegemilangan ini Islam pada ketika itu dan khalifah-khalifah di muka bumi ini dipegang kekuatannya oleh orang orang Islam dan benda ni Nabi Muhammad tak tahu melainkan datangnya ayat-ayat al-Quran. ini dikatakan bahawa masa hadapan secara secara pa pasti ya. Okey. Kemudian dibawakan lagi ya dalil yang seterusnya daripada surah Al-Hajj ayat 40 dan juga 41. Allazina ukhriju min diarihim bi ghairi haqqin illa ayyaqulu rabbuna Allah. Walaula daf'u Allahin nas ba'dhum bi ba'dhin lahuddimat sawami'a wa bi'u wa salawat wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira. Wala yansurunallahu man yansuruh. Innallaha laqawiyyun aziz allazi na immakannahum fil ar aqamus salah wa atau zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar lillahi aqibatul umur apa terjemah dia iaitu mereka yang diusir daripada kampung halamannya dengan tidak berdasarkan sebarang alasan yang benar mereka diusir semata-mata kerana mereka berkata Tuhan kami il... iaitu mereka umat Islam yang jika mereka jika kami berikan mereka kekuasaan memerintah di bumi, nisaya mereka mendirikan sembahyang dengan memberi serta memberikan zakat dan mereka menyuruh berbuat kebaikan serta melarang daripada melakukan kejahatan dan perkara yang mungkar. Dan ingatlah bagi Allah jualah kesudahan segala urusan. So ayat ini memberi faham kepada kita bahawa Perkara yang berlaku yang akan datang tu memang dia betul-betul berlaku. Maksudnya kalau kuasa itu diberikan kepada orang Islam, orang yang beriman, yang bertakwa, yang mana mereka ini salat, keluarkan zakat, buat perkara yang ma'ruf, tidak melakukan perkara yang mungkar, mengelak kepada mungkar, maka bumi ini dia, dia akan aman. Negara-negara yang ditakbir oleh orang Islam, yang beriman bertakwa ini, dia akan di dalam keadaan yang, yang baik. Ini juga perkara yang pasti, yang berlaku, yang yang akan datang. Seterusnya, pengarang dibawa kali hujahnya lagi eh. ayat surah al-anfal ayat 53 Allah Taala sebutkan zalika Allah halam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi'anfusihim wa annallaha sami'un 'alim balasan yang demikian itu ialah kerana sesungguhnya Allah tidak akan mengubah sesuatu nikmat yang telah dikurniakannya kepada sesuatu kaum sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri dan ingatlah sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui umat Nabi Muhammad ini, ini perkara yang pasti berlaku. Maksudnya umat Nabi Muhammad kalau beriman, bertakwa kepada Allah, buat yang ma'ruf, jauhkan daripada yang mungkar, tatbih dunia ini, tatbih negara, negeri ini dengan berdasarkan kepada Quran, niscaya Allah akan berikan keamanan dekat situ. Dan Allah tak akan ubah nikmat tu. Maksudnya, Allah Ta'ala tak akan rosak, tak akan binasa. Allah Ta'ala akan beri terus nikmat kemakmuran yang ada di negara yang ditakbir oleh orang Islam dengan berlandaskan kepada Al-Quran juga hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi yang Allah Ta'ala sebut tu, kalau dia ubah, maksudnya jadi jahat, langgar perintah Allah, itu baru Allah Taala akan angkat nikmat-nikmat itu dan itu yang berlaku itu disebutkan lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi ambuzhim. Allah Taala takkan ubah nikmat tu Allah Taala akan bagi terus orang beriman orang bertakwa hidup makmurkan muka bumi ini jadi khalifah Allah Ta'ala akan bagi dia baik Allah Ta'ala takkan musnahkan tetapi apabila sesuatu umat itu diubah hukum Allah dia langgar hukum Allah maka ketika itu dia dah yughayyiru ma bi dia dah ubah nikmat-nikmat Allah pada, pada masa ketika itulah Allah Taala akan angkat ni nikmat tu dan itu benar-benar berlaku eh okey seterusnya pengarang dia sebut itu dia nak berikan contoh yang pengarang dia bawakan dalil tentang ketentuan perkara-perkara yang akan datang yang pasti ya berlaku. Kemudian kata pengarang, Al-Quran juga menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa dia ini hanyalah mengikut wahyu. Ha. So dalam Quran sendiri dia ceritakan bahawa Nabi Muhammad ni dia mengikut wahyu. Bukan Nabi Muhammad ni cerdik ke, pandai ke, Nabi Muhammad ni ada ilham ke, ada kacaf tak. Datang ayat Quran sendiri yang menceritakan Muhammad ni dia hanyalah mengikut wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, apa dalil dia? Dia buatkan surah Al-A'raf ayat 203. Allah oh, Taala sebutkan wa idza lam ta'tihim ta bi ayatin qalu law lajtabaitaha qul inna attabi ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatud liqaumin yu'minun apa dia dan apabila engkau wahai Muhammad tidak membawa kepada mereka sesuatu ayat Al-Quran Seperti yang mereka kehendaki Berkatalah mereka secara mengejek Mengapa engkau tidak bersusah payah membuat sendiri akan ayat itu ha, Tengok Bila kan ha? Nabi ni sebab Nabi ni dia dapat wahyu Maksudnya ada pertanyaan dalam kalangan orang kafir ni Nabi dia tak boleh nak jawab Melainkan tunggu wahyu Allah. Ada wahyu baru na, Nabi jawab. Sebab Nabi dia, dia katakan Nabi ni hanya mengikut wahyu. Ni golongan jahiliah tadi. Jahiliah moden dan jahiliah yang yang golongan yang yang awal tu yang mengatakan Nabi ni cerdik pandai boleh, boleh buat sendiri. Apabila dan apabila engkau Muhammad tak membawakan kepada mereka sesuatu, sesuatu ayat Quran seperti yang mereka kehendaki. Ada orang kafir ni tanya begini, nak begini, begini. Tapi Nabi tak dapat jawab. Nabi tak dapat eh, Explain kepada mereka Maka golongan-golongan kafir ini Dia akan berkata Berkatalah mereka secara mengejek Mereka mengejek Nabi SAW Ni disebut dalam Al-Quran sendiri Ayat Quran sendiri disebutkan Berkata mereka secara mengejek Mengapa engkau tidak bersusah payah Membuat sendiri akan ayat itu Kau Muhammad Kenapa kau tak buat sendiri ayat Quran itu Ayatnya. Katakanlah Sungguhnya aku hanya menurut Apa yang diwahyukan kepadaku Daripada itu Tuhan ku Itu Allah ajar kepada Nabi Muhammad, "Qul inna ma attabi'u ma yuha ilaayya min Rabbi." Maksudnya Nabi Muhammad ni tak leh bijak, tak leh pandai, tak leh jawab sendiri kalau Nabi tak tahu. Dan Nabi sifat dia siddiq, amanah, tabligh, tabligh patana. Dan Nabi ni dia takkan takkan buat cerita-cerita melainkan dapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Azan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر, أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الله اكبر الله اكبر لا Alhamdulillah eh, pada malam ni Kita sambung ha, lagi ha, Kitab ha, Kaedah Cara mudah memahami Al-Quran ni Kita membicarakan tajuk ha, Kesesatan golongan jahiliah ha, Mana golongan yang Membangkang wahyu yang tidak mahu menerima wahyu Allah Subhanahu Wa Taala ni. Ada golongan yang yang membangkang wahyu. Yang pertama dia katakan bahawa nabi cipta sendiri. Itu golongan yang pertama. Kemudian poin yang kedua disebutkan bahawa nabi ni cerdik, pandai. Ha, dia ada kasyaf. Ha, dia ada kelebihan yang ada pada dia. Ilham dia ha, tinggi. Maka Ha, didatangkan dengan dalil-dalil Oleh pengarang yang menolak pandangan Golongan jahiliah tersebut ha, Apa itu diceritakan kisah bagaimana ha, Keadaan cerita Nabi Musa Cerita Nabi Allah Nuh, Kisah-kisah ha, apa Para Nabi ini yang terdahulu Yang mustahil Muhammad ini dia dia boleh tahu Cerdik pandai macam mana pun dia Dia takkan mampu untuk dia Dia fahami ha, Dan malam ini ha, Pengarang dia bawakan angle lain pula Selain daripada angle, masa, zaman dulu, nombor yang ada-ada dalam Quran tu yang mustahil Muhammad tahu. Maka pengarang dia buatkan poin yang lain iaitu tengok pula dari sudut akidah. Akidah apa dia? Bagaimana Nabi boleh cerita tentang syurga, Nabi boleh cerita tentang neraka. Semua dah bentuk ayat-ayat Al-Quran itu. Wahyu daripada Allah. Cerita tentang azab, cerita tentang ni'mat. Ini semua yang mustahil boleh diketahui oleh manusia biasa cerdik macam mana pun dia tak boleh nak nak cerita. Ha, kemudian pengarang dia bawakan lagi poin lain dari sudut apa? Perkara hadapan yang pasti berlaku dan benda tu berlaku. Apa dia? Ha? Dalam ayat Quran menceritakan kalau orang beriman, orang bertakwa, ikut perintah Allah, maka Allah Ta'ala akan berikan keamanan. Allah Ta'ala akan berikan nikmat kehidupan yang baik. Dan ada ayat Quran menceritakan sedemikian. Janji daripada Allah. Wa'adallahu lazina amanu. Allah janji bagi orang beriman, orang bertakwa. Ha, itu poin seterusnya. Dan ha, pengarang dibawakan lagi poin yang yang lain iaitu bagaimana dalam Quran sendiri menyebutkan bahawa Nabi SAW ini dia tidak lain dan tidak bukan hanya mengikut wahyu Allah Ta'ala sahaja. Yang mana dalam Quran sendiri terdapat ayat Al-Quran yang menyebut Nabi ini hanyalah mengikut wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya menyampaikan wah wahyu. Itu yang disebut surah Al-A'raf ayat 203. Dan dalam ayat ini disebutkan qul innama attabi'u ma yuha ilayya mir rabbi. Wahai Muhammad, kamu cakaplah kepada manusia bahawa sesungguhnya aku ini hanya mengikut wahyu yang Allah turunkan. So dalam Quran sendiri sebut mustahil idea golongan jahiliyah itu adalah Allah benar. Dan disebutkan hadza basairu min rabbikum yang mana dalam Quran ini disebutkan dia adalah panduan-panduan yang membuka hati daripada Tuhan. Hadza basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun liqaumi yu'minun. Yang mana cerita ini semua tentang Nabi ikut wahyu bukan Nabi reka sendiri ini Allah sebut hadza basairu mirabbikum ini adalah panduan-panduan untuk membuka hati manusia. Kalau manusia dia baca, dia tengok, dia faham, dia berfikir, dia takkan jadi golongan jahiliah. Yang mengatakan Nabi Muhammad ni cerdik, pandai, ada ilham, ada kasyaf. Dia tak akan cakap begitu. Sebab dia nampak, ish, mustahil. Nabi boleh bercerita tentang alam akhirat. Nabi tahu nombor-nombor secara tepat, secara eh, exactly benda itu berlaku. Yang dikatakan, hadha basa iru mirrabikum. Ini panduan daripada Allah yang mana bila difahami dia akan membuka hati menjadikan seorang itu dapat menerima huda, dapat hidayah. Dan dengan demikian, warahmatun dapat rahmat daripada Allah. Liqawmi yu'minun bagi kaum yang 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 beriman. Maksudnya kalau orang yang beriman, dengan tengok cerita-cerita begini, dia dapat hidayah, dapat rahmat daripada Allah, dapat dapat petunjuk. Dan dia tidak meragui. Kemudian kita tengok sikit lagi. Tengok ayat sebelah tu Poin yang sama, hampir sama. Apa dia? ayat Al-Quran surah surah Kahfi ayat 110. Orang Taala sebut qul inna ma ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Dari ayat Al-Quran sini sebut Katakanlah wahai Muhammad sesungguhnya aku hanyalah seorang manusia seperti kamu. Tengok dalam Quran ada ayat-ayat yang menyebutkan supaya suruh Muhammad sendiri cakap. Qul innama wahai Muhammad kamu cakap pada manusia innama ana basyarum mislukum aku ni manusia macam kamu juga. Sama je macam kamu bukannya ha, Ada lebih apa-apa mereka benda pelik-pelik boleh fikir adalah tak. Aku ni manusia macam kamu juga tidak lain dan tidak bukan yuha ilayya lebihnya aku ini kata Allah Taala sebut kepada manusia lebihnya aku ini sebab aku dapat wahyu yuha ilayya aku ni diberi wahyu diwahyukan kepadaku bahawa Tuhan kamu hanyalah Tuhan yang satu diwahyukan kepadaku aku ajar kepada kamu tentang Allah beri kefahaman tentang kehidupan dunia kehidupan ah, akhirat maka faman kana liqa rabbih oleh itu sesiapa yang percaya dan berharap akan pertemuan dengan Tuhannya hendaklah dia mengerjakan amal-amal yang saleh dan janganlah ia mempersekutukan sesiapa pun dalam ibadahnya kepada Tuhannya so ayat ini menunjukkan diri nabi sendiri cakap aku ni hanyalah manusia biasa. Ah ha, itu juga dah dalil. Ha, Okey. bawah itu hampir sama juga dalil yang hampir sama. Ha, surah al-Araf ayat 1 188. Apa disebutkan Allah Taala sebutkan qulla amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma syaa Allah. Walau kuntu a'lamul ghaib lastaghthartu minal khair wama massani yus innana illa nadzirun wa bashirun liqaumi yu'minun. Ini Allah Taala pesan. Katakanlah aku tidak berkuasa mendatangkan manfaat bagi diriku dan tidak dapat menolak mudarat kecuali apa yang telah dikehendaki oleh Allah. Tengok Allah suruh Nabi Muhammad cakap pada manusia yang Nabi Muhammad itu sendiri dia pun tak ada kuasa apa. Aku tidak berkuasa mendatangkan manfaat Nabi Muhammad tak ada buat manfaat. Bagi, maksudnya bukan bagi orang lain, bagi diri Muhammad sendiri pun dia tak mampu nak buat. Dan tidak dapat mendolak mudarat. Mudarat ni nak kena pada Nabi Muhammad pun, Nabi Muhammad tak boleh nak tolak sendiri. Sebab apa? Semua itu telah ditentukan oleh Allah. Kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah. Yang akan kena, melainkan yang telah Allah, Allah tetapkan. dia... Dan kalau aku mengetahui perkara-perkara yang raib, Ha? Tentulah aku akan mengumpulkan dengan banyaknya benda-benda yang mendatangkan faedah dan tentulah aku tidak ditimpa ke kesusahan. Kalaulah Muhammad tadi golongan jahiliah Dia kata Muhammad ni kasyaf tahu benda yang ghaib, ilham kuat. Tu ayat Quran sendiri sebut, "Walau kuntu a'lamul ghaib." Kalaulah aku ni Muhammad dia kata dan bentuk ayat Quran. Kalaulah aku ni tahu benda-benda yang gaib lastaksartu minal khair wama masani asu aku akan buat, ha? kumpul benda-benda yang baik dan aku ni tak akan kena benda-benda yang yang buruk dia kata. In ana illanadhirun wabashirun liqaumi yu'minun. Allah Taala tutup ayat ni dengan menyebutkan aku ini tidak lain hanyalah pesuruh Allah yang memberi amaran bagi orang-orang yang ingkar dan membawa berita gembira bagi orang-orang yang yang beriman. So ayat ni Allah Taala tutup. So nabi bagi tahu in ana illa nazir aku ni manusia biasa. Aku ni hanya berikan peringatan, bawakan berita gembira tentang wahyu-wahyu yang yang Allah berikan. Apa liqaumi yu'minun bagi kaum golongan yang yang nak beriman, yang nak percaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan percaya semua ini adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So ini semua dalil. Hujah yang dibawa oleh pengarang menunjukkan golongan jahiliah tadi Argumen mereka yang mengatakan nabi ini kasyaf, nabi ini ilhamnya kuat, macam-macam tu semua tak tak boleh pakai. Tidak lain dan tidak bukan nabi ini dia dapat wahyu. Sama ada wahyu itu berbentuk ayat Quran jelas ataupun wahyu ada yang Allah sampaikan dalam bentuk hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah kita bahaskan sebelum ni ada dikatakan hadis uh, kursi, hadis taufiqi Ha, kan? ha, itu bentuk-bentuk hadis yang datang. Yang mana semuanya itu adalah bentuk wahyu yang disampaikan kepada Nabi Sallallahu eh. Alaihi Wasallam. Okey, ya. saya berhenti kat situ dulu. Nanti insyaAllah kita tengok lagi. Ada lagi beberapa poin yang diangkat. Tajuk ni dipanjang sikit. Eh. Ha. tajuk yang membicarakan golongan yang menentang wah, wahyu Allah. Eh. Ha, kita tengok lagi. Ada beberapa poin. Ini semua hujah-hujah yang diangkat oleh ulama' supaya orang yang tak nak percaya tentang wahyu ni tengok. Uish, ada dalam Quran kata begini, jawab begini. Ini ada jawapan ini ada jawapan ini bagi kita yang beriman ini tak ada masalah lah sebab kita percaya tapi golongan yang menentang yang ragu. Ha, maka ini jawapan nak bagi mereka eh. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana hadza jama'an marhuma wa tafarraquna min ba'di tafarraqan ma'suma wa la taj'al lahu wa la ma'ana wa la mayattabi'una syaqiyya wa la matrula wa la mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. fi atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته